Kita try sambung jawab nanti diri 2.1C, pusrat 3, buku Alaf Sanjung. Okay, soalan dia minta kamu kembangkan ataupun permudahkan lah. So, soalan dia ialah dalam kurungan 2V tolak 3, tutup, 5V tolak 1, tolak 7V. So, yang paling pertama sekali kamu nak kena kembangkan dulu. Maknanya yang ni dengan yang ni kita nak buang kurungan dia. Macam nak buang kurungan dia? 2V darab dengan 5V, 2V darab dengan negatif 1. Kemudian negatif 3 darab 5V, negatif 3 darab dengan negatif 1. Kita tengok satu-satu. 2V darab dengan 5V, berapa kamu dapat? 2 darab 5, 10. V darab V, dapat V kuasa 2. Lepas tu 2V darab dengan negatif 1, 2V darab dengan 1, 2V. Positif dengan negatif dapat negatif. Itu 2V. Negatif 3 darab 5V, 3 darab 5, 15 V. Okay, 3 darab 1, 3 So yang mana ni? Yang ni kena letak juga. So tolak 7V. Jadi kita susun balik V dengan V, V kuasa 2 dengan V kuasa 2, nombor dengan nombor. So 10V kuasa 2 tolak 2V, tolak 15V, tolak 7W, tambah dengan 3. So yang ni sama kan? So kita guna kalkulator. Negatif 2 tolak 15, tolak 7. So kamu akan dapat negatif 24. Negatif 10V kuasa 2 tolak 24V, tambah dengan 3. Okay, selesai. Kalau salah, tolong beritahu cikgu eh. Cikgu akan betulkan dalam video ni lah. Soalan sebenarnya B, S tolak 5T kuasa 2 tambah 8ST. So, kamu kena tahu dulu apa maksud S tolak 5T kuasa 2. Maksudnya ialah S tolak 5T, S tolak 5T. So, kita kembangkan S darab dengan S, kamu akan dapat S kuasa 2. S darab dengan 5T, 1 darab 5, 5 po ni, ni S darab T, ST. Next, negatif 5T darab dengan S, 1 darab 5, 5 ne po ne, T darab S, ST lah. Last kali, negatif 5T darab negatif 5T, ne ne po, 5 darab 5, 25, T darab T, T kuasa 2. So kita tengok mana yang sama, negatif 5 ST tolak 5 ST, kamu akan dapat negatif 10 ST. Kalau tak confirm, tak sure dapat mana jawapan dia, guna kalkulator. So ini jawapan dia. So yang ni dah habis ke belum? Belum lagi, masuk dalam sini. So sama dengan S kuasa 2 tolak 10 ST tambah 25 T kuasa 2 tambah 8 ST. So sekarang kita susun eh. S kuasa 2 tolak 10 ST tambah 8 ST tambah 25 T kuasa 2. Sekarang negatif 10 ST tambah dengan 8 ST. Negatif 10 tambah 8, kamu akan dapat negatif 2. S kuasa 2 tolak 2 ST tambah 25 T kuasa 2. Alright. Yang terakhir ialah ini. A tambah B, A tolak B tambah A dalam kurungan A tolak 3B. So, kamu kembangkan yang ini dulu. A darab dengan A, dapat A kuasa 2. A darab dengan negatif B, A darab B, AB pone ne. B darab A, dapat AB, AB apa? Positif. B darab dengan B, B darab B, dapat B kuasa 2 pone ne. Kemudian kembangkan yang ni pula. A darab A, dapat A kuasa 2. A darab negatif 3B pone ne. 3 A darab B, AB. Okay, so negatif AB tambah AB, kamu akan dapat kosong. So yang tinggal A tambah A kuasa 2 kan. A kuasa 2 tambah A kuasa 2, ambil positif dia. Negatif B kuasa 2 tolak 3 AB. So A tambah A, A kuasa 2 tambah A kuasa 2, dapat 2 A kuasa 2 tolak B kuasa 2 tolak 3 AB. Selesai.